Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Malaysia Metadata. Oke, hari ini saya membuat pencarian di kawasan yang sama jika anda lihat. Dan untuk hari ini saya akan gali apa sahaja yang bunyi, tidak kira bersih atau apa saja. Dan saya harap pada mereka yang sudi support Malaysia Metadata selama ini, saya ucapkan terima kasih. Dan untuk video hari ini saya tak pasti lagi apa saya akan temui. Jadi untuk mengetahui, sila tonton video ini sepenuhnya, okey? Saya harap anda semua jaga kesihatan. Okey, ni saya jumpa satu logam tembaga. Okey, ni tudung sirih zaman dahulu. Okey, kalau kita lihat sini, okey, masih ada tanah kat sini. Jadi item yang pertama hari ni hanya tudung sirih. Okey, saya akan buat carian lagi dekat kawasan ni jika ada item yang lain. Ni saya jumpa satu alatan zaman dahulu. Okey, ni kita panggil besi keri atau besi pemotong rumput zaman dahulu. Jadi ini dah cukup berkarat. Dia telah lama tenggelam dekat sini. Okey, ni saya jumpa bekas sirih, tapi yang ni saiz dia agak kecil dan masih ada tanah kat dalam ni. Jadi kat sini terlalu banyak bekas sirih saya jumpa. Kalau ikutkan nanti saya tak nak rekod untuk bekas sirih ni sebab saya selalu jumpa benda ni. Okey, jadi ni bentuk dia. Okey, kita cari lagi item kawasan sini. Okey, ni saya jumpa mangga lama. Okey, saya tak pernah jumpa mangga seperti ni kat sini. Okey, ini adalah mangga jenis era tahun 1800. Ianya mangga zaman dahulu. Okey, kalau kita lihat sini, dia ada macam bentuk ikan kat bahagian ni. Kat bahagian depan dia ni. Okey, bentuk dia pun menarik. Okey, ni bahagian belakang dia. Jadi ini pun dah berkarat. Ini jenis besi. Hanya depan dia saja yang mungkin ada tembaga macam yang bentuk ikan tu. Okey, apa-apa pun saya akan teruskan carian, okey.
Oh. Okey, ni ada satu botol lama yang saya temui. Jadi dia dah berada di atas tanah. Okey, dia tulis sini Muhammad Kasim and Co. Property of AS. Jadi ini adalah botol lama. Saya tak berani buka botol ni sebab dianya masih tertutup rapat. Dalam ni kosong. Ya, kalau tengok dengan mata zahir, okay, dalam ni kosong ya. Okay, kat atas tudung dia ni ada simbol gajah, trademark. Jadi botol ni saya akan tinggal kat sini saja, saya tak bawa pulang. Okay. Oh. Wow. Okay, hari ni saya jumpa satu pendokok keris. Tapi yang ni dia dah kemek. Mungkin kesan jentera berat yang lalu kawasan ni. Okay, dah lama juga saya tak jumpa pendokok keris. Okay, dan ini ada masih ada tanah bahagian belakang ni. Oh. Jadi hari ni agak berbaloi. Walaupun keadaan panas, tapi ini pun cuaca pun dah mendung. Jadi untuk gambar pendokok ni saya akan bagi pada penghujung video, okey. Okey, saya akan buat carian sedikit lagi. Okey, ni ada 3 logam yang saya jumpa. Okey, ini tembaga. Okey, saya tak pasti apa ni. Nanti saya akan cuci dan saya akan bagi gambar. Ianya nipis dan bentuk dia panjang. Kalau kita nak kata dia cucuk sanggol pun saya pun tak pasti. Sebab bentuk dia ni lain. Biasanya cucuk sanggol ni dia bulat, panjang. Yang ni bentuk dia sedikit panjang tapi dia patah. Okey, untuk itu saja video Malaysia Metal Detector hari ini. Kerana cuaca pun dah mendung. Okey, sebentar lagi hujan. Okey, terima kasih sebab tonton video ni. Sehingga kita jumpa di next video, okey.